Assalamualaikum dan hai, saya Paan dan selamat berpuasa. Racun gadget kali ni, Paan ada tablet berkuasa terbaru daripada Huawei MatePad Pro. So far, experience sepanjang saya guna MatePad Pro ni boleh kata memang awesome lah. Sesuai dengan tujuan dia tu, memang tablet ni dicipta khas untuk memfokuskan pada penggunaan media. Kotak dia memang agak besar sikit walaupun isi dia tak banyak mana kan. Yelah, nama pun tablet, mestilah kena besar kan. So, korang just dapat adapter pengecasan pantas 20W, lepas tu ada USB cable, ada SIM tool, manual dan adapter USB-C to audio jack. So, maksud dia memang tablet ni tak ada port 3.5mm audio jack. By the way, ada lagi lah kotak extra yang Huawei kasih sekali, yang ni aksesoris dia. Kita ada M Pen dan Huawei Magnetic Wireless Keyboard. Huawei MatePad Pro ni dijual pada harga RM2,399. Untuk M Pen ni RM299. Untuk keyboard wireless dia pula RM499. By the way, kalau korang beli masa promosi awal bulan hari tu, dua aksesoris ni korang boleh dapat secara percuma je. Kalau kita tengok dari segi hardware tu, memang agak power juga MatePad Pro ni. Dikuasakan dengan chip Kirin 990, RAM dia ada 8GB, storan dalaman 256GB berasaskan UFS 3.0, bateri pun memang besar 7250 mAh dan sistem operasi menjalankan Android 10 dengan antarmuka EMUI 10.01. Yang bestnya tu, walaupun tablet ni besar, tapi bila saya pegang tu saya rasa berat dia tu just nice. Lepas tu pegang pun sedap, grip, nipis. Mungkin disebabkan material yang dibekalkan dekat body MatePad Pro ni sama macam yang diguna pakai pada Microsoft Surface Pro, Google Pixelbook. Dia ni sejenis alloy magnesium ringan yang memang terkenal lah dengan bahan yang nipis, ringan dan sangat kukuh. Part menarik, korang takkan jumpa garis antena dekat panel belakang ataupun CC tab ni sebab antena tu dah integrated dekat dalam body dia. Dekat atas ada volume rocker dan 4 lubang mic. Sebenarnya ada 5 tau mic dia. Satu lagi dekat kamera, fungsinya tu untuk enablekan 360 darjah noise cancellation supaya suara korang lebih jelas dan kuat. Bukan tu je, MatePad Pro ni dilengkapi juga dengan sistem suara quad speaker 3D stereo yang ditune oleh Harman Kardon. Dia ada dua dekat sisi kanan dan dua lagi dekat sisi kiri. Bunyi yang dihasilkan memang cukup kuat, jelas, detail, best lah untuk korang lain movie ataupun gaming. Next ada port USB-C, butang kuasa dan slot nano memory card. Yes, tak ada slot SIM disebabkan model yang saya dapat ni hanya support Wi-Fi sahaja. Dekat belakang just ada single camera 13MP dan logo Huawei je. Panel belakang dia ni kalau korang tengok memang clean, minimal, lagi-lagi dibaluti dengan warna midnight grey ni, menambahkan lagi lah seri dia tu. Skrinnya berukuran 10.8 inci, beresolusi 2560x1600. Memang besar guys, korang tengok sendiri. Walaupun panelnya ni jenis LCD bukan AMOLED, tapi bagi saya warna yang dihasilkan tu memang sangat cantik, tajam dan cukup terang. Dengan keterangan max mencapai 540 nit dan sokongan warna DCI-P3, so pengalaman menikmati movie favourite korang tu memang lebih syok lah, lagi dipadankan pula dengan quad speaker yang dioptimasikan oleh Harman Kardon tu. So kita test sikit speaker dia. Untuk hasilkan bezel keliling yang lebih minimal dan paparan full view ni, Huawei menggunakan kamera selfie jenis punch hole yang juga berfungsi sebagai face unlock pada MatePad Pro. Sebut pasal Pro, mungkin rekaan MatePad Pro ni diinspirasikan daripada iPad Pro kot. Korang tengok baik rekaan dia, body, screen sampailah aksesoris dia tu macam lebih kurang je. Tapi sayangnya MatePad Pro ni still menggunakan standard 60Hz refresh rate. Prestasi MatePad Pro ni bagi saya memang perform lah. Sepanjang saya guna MatePad Pro ni, saya buat kerja kan, saya edit video, saya gaming, movie, surfing, semuanya memang saya terasa sangat-sangat lancar. Scrolling pun tak ada delay, tak ada lag berkat kuasa Kirin 990. Chip yang sama dibekalkan pada phone high-end Huawei. In term of gaming pun memang saya agak berpuas hati juga. Syoknya bila korang guna tablet dengan skrin besar ni, multitasking korang tu lebih mudah tau. App multiplayer ni membolehkan korang buka 3 app serentak. Kalau nak feel guna macam laptop pula, ada juga mod desktop yang bila korang enablekan tu, tampilannya seakan menggunakan desktop. Sekarang saya ada Huawei P40 Pro. So dengan Huawei Share ni, segala kerja transfer data ataupun connect kat tablet ni memang sangat mudah tau. Cukup hanya scan je phone korang dekat skrin. M Pen ni bukan sekadar untuk sign dokumen je. Korang nak melukis ke, buat lakaran ke, memang sangat responsif. Dilengkapi dengan 4096 tahap pressure sensitivity yang dapat menangkap setiap pergerakan ketika korang menulis ataupun melukis. Teknologi pengecasan ni pun agak padu juga. Dengan hanya 30 saat pengecasan dapat memberikan 10 minit penggunaan. Kalau korang full charge, bateri M Pen ni dapat bertahan sekitar 10 jam.
Untuk cas tu pun simple je. M Pen ni dilengkapi dengan wireless magnetic. Just letak je atas tablet ni, nanti akan keluar pop-up animation level bateri M Pen tu. Kalau dari segi kamera, rasanya tak ada apa yang special sangat. Kamera utama ada satu je beresolusi 13 megapiksel. Untuk selfie kamera pula 8 megapiksel. Untuk rakaman video, max boleh rakam sehingga 4K. So far, kualiti kamera yang dihasilkan tu boleh terima lah untuk sebuah tablet. Yes, bateri dia memang besar. 7250 mAh memang cukup untuk korang guna seharian. Tapi korang jangan risaulah sebab Huawei bekalkan juga sekali dengan sokongan pengecasan pantas supercharge 40W. Untuk wireless charging dia 15W dan untuk reverse wireless charging dia 7.5W. So far saya guna adapter 20W yang ada dalam kotak tu, full charge saya dapat sekitar 2 jam. Kalau pakai adapter 40W pula, daripada 0% ke 100% sekitar 1 jam 30 minit je. Tapi adapter ni dijual secara berasingan. Untuk ketahanan bateri pun memang terbaik dengan sistem dan software yang dioptimasikan. So kalau kita tengok dari segi spek dia tadi, lepas tu performance pula, boleh kata dah cukup padu dah lah untuk sebuah tablet. Tambahan dia ada pula feature-features yang memudahkan lagi productivity. Apa yang kurang bagi saya dan saya terpaksa hadapi adalah ketiadaan Google Play Services yang digantikan kepada HMS. Ya, memang app galeri Huawei ni memang beribu app ada kat dalam tu. Tapi apa yang dah jadi macam kebiasaan kita tu, contohnya macam YouTube, korang jangan carilah, memang tak ada. Korang terpaksa guna browser kalau korang nak guna. So guys, macam biasa, jangan lupa tinggalkan like, share, komen dan subscribe. Itu saja racun kali ni. Jumpa lagi di racun-racun seterusnya. Assalamualaikum.